Ini dipersilakan yang berhormat Paya Besar. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Uh, Paya Besar mengambil kesempatan ini mengucapkan jutaan terima kasih kepada uh, Kementerian Kewangan uh, yang berhormat uh, Timbalan Menteri uh, kerana telah hadir ke jatuhan kuasa pilihan khas kewangan dan ekonomi. Uh, kerana apa inilah uh, Tuan Yang Pertua melihatkan uh, keterbukaan pihak kerajaan mendengar pandangan ahli-ahli Yang Berhormat dan kemudiannya semasa bacaan kedua telah dipulangkan uh, ke jawatankuasa pilihan khas dan alhamdulillah uh, jawatankuasa pilihan khas dah menyambut Kota Belud, uh, Temeluh, Dungun, Pasigudang uh, berserta 9 ahli jawatankuasa pilihan khas. Dan saya lihat uh, ini semua tuan-tuan keterbukaan yang rakyat ingin mahu lihatkan di mana semak dan imbang itu berlaku. Uh, Taniah dan syabas saya ucapkan Dan saya dengar tadi dalam bacaan kedua Juga ada pindaan uh, Di atas meja ahli-ahli uh, yang -ahli berhormat Ada uh, kertas warna merah Bermakna akan ada pindaan dalam jantung kuasa Saya harap uh, sikap sebegini Tuan dan Pertua harus diteruskan Oleh mana-mana uh, kementerian uh, Zaman kita tahu semua Bukanlah bererti uh, Sudah uh, perlu diteruskan Ia sudah berakhir Dan perlu uh, siamalah iman jelas ada beberapa perkara Tuan Yang Dipertua yang ingin saya bagi penumpuan dalam pindaan kali ini. Yang pertamanya saya harapkan sangat dengan pindaan LHTN kali ini dalam bajet yang akan diumumkan pada hari Jumaat nanti, kita dapat memberi keyakinan bagaimana kutipan hasil mesti pertumbuhannya hampir sama dan seimbang dengan pertumbuhan ekonomi. Tuan Yang Dipertua, tahun 2022 pertumbuhan ekonomi kita berada pada paras 8% dan separuh uh, tahun 2023 berada pada kadar 47%. Tetapi yang ironiknya adalah uh, kenapa uh, pertumbuhan kutipan hasil. Uh, kalau kita lihat pada tahun 2022, 5.9%, uh, 2021, 15.1%. Dan tahun 2022 pada 16.4% Hanya kenaikan hanya 1.3% Ini yang membimbangkan saya Tuan dan Pertua Supaya ada satu kaedah Satu jalan untuk kita membesarkan hasil kutipan hasil Dan terutamanya kita mesti membesarkan Asas cukai kecil Sudah pasti LHDN akan bertindak bebas Dan mesti memastikan dan memberi tumpuan kerana apa seperti mana yang dilaporkan di di surat khabar hampir hanya 40% sahaja syarikat mendaftar mengemukakan borang pelanggan cukai ini satu perkara yang harus diberi penekanan supaya kutipan hasil kita berasaskan cukai dapat mengikut putara purata ASEAN yang kedua Tuan dan Pertua saya mengharapkan sangat supaya bajet 2024 yang akan diumumkan nanti dan mungkin gambaran itu boleh diberikan di Dewan Yang Mulia ini pada penggulungan nanti adakah uh, kita panggil uh, multi-text uh, uh, dia panggil uh, maknanya kita kenakan cukai berasaskan kepada uh, jumlah uh, keuntungan atau jumlah uh, pendapatan yang mereka terima yang, yang kita sifatkan sebagai marginal tax rate, uh, kalau dia untung sikit dan dia lepas pada uh, banjaran untuk dikenakan cukai, tetapi tidaklah sebesar mereka yang mendapat, cukai, uh, mendapat, uh, mendapat pendapatan uh, 100 ribu, 200 ribu berbanding hanya mereka mendapat pendapatan yang kecil, jadi saya fikir keadilan ini mesti diberikan uh, supaya marginal tax rate ini mesti uh, kita uh, wujudkan supaya ia memberi uh, kuasa yang lebih besar uh, dispose income uh, kepada masyarakat supaya ini juga akan membantu dari segi ekonomi. Yang terakhirnya saya harap sangat uh, supaya tuan pertua uh, Kementerian Kewangan uh, insentif cukai yang tidak bersasar ini kita kena kurangkan Kalau kita hanya memberi insentif cukai kepada orang kaya seperti mana yang dibuat dalam uh, EV car kita bagi 0% kepada mereka yang nak membeli EV car kerana kita nak nak memberi uh, galakan kepada mereka memiliki kereta elektrik, tetapi akhirnya inilah kehilangan hasil negara yang sepatutnya diberikan kepada pembangunan negara dan akhirnya uh, insentif cukai yang luas dan tidak bersasar ini akan uh, melemahkan kutipan uh, hasil kita Tuan Pertua, saya ingat itu saja terima kasih banyak ya saya hormat pai besar berikutnya perkenalkan ya hormat